guys, today we're doing a behind the scenes of Noah's anime cosplay shoot. You can see, got Mr. Fido, the camera, model there, with, you know, which character is that? Demon Slayer. What's up, bro? What's up, bro? Kau tahu ya? Ni bro Fido, hari ni kita buat apa, bro? Hari ni kita nak shoot tema apa? Anime. Vampire pakai kimono. Family Mart. Disclose location, tapi basically kat Putrajaya lah kalau tengok location. Banyak ke Family Mart kat Putrajaya pun? Ada, tak silap, kita tahu ada dua. So, satu is kat, memang kat sini lah. Tapi ni tak ramai orang tahu. So kita orang memang ambil, kita orang tahu jalan masuk lah. So that's why kita rampak kat sini. Ambil apa, kereta, setting shoot untuk sunset sementara ada. Ini nama siapa? Hai, nama saya Meh Arigato. Konnichiwa. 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 Apa? Terbang menembang auto. Kita kat mana video? Kita kat tepi jalan. Kita basically kat one side of Putrajaya yang macam traffic tak banyak sangat, tapi more open spaces lah. So sini kita just nak dapat sunset lah. Yelah, kita tengah kejar sunset. So macam mana? Okay, cosplay dah 3 jam. Panas tak? Panas, tapi nasib baik cuaca hari ni sangat okay. Sunset dah gone. So tengah ambil sundown punya shoot ni. Bagi ni lah, nak pakai background ni, ambil gambar dua mata. So Fido, ni kita punya last location lah. Last location. Because of tertinggal equipment, so kita orang fikir backup plan lah. So kita sampai kat satu parking lot ni, kat lorong, so kat belakang masjid ni lebih kurang lah. So sini kita ada spotlights, so kita boleh pakai spotlights tu, add on dengan lighting, dan kita boleh buat gambar untuk night time. Okay. Model kita ada appointment lain, dia nak tunggu ni. Mana model kita? Penat dah? Dia nak kena appeal untuk event lain lah. Okay, thank you so much for tonight.